dalam perkara-perkara kebaikan dan kebajikan dan taqwa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk yang dipertua kerana memberi keizinan kepada saya untuk sama-sama membahaskan usul menjunjung kasih titah Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung yang banyak menyentuh isu-isu kebajikan rakyat dikala negara sedang berusaha keluar dari pandemik Covid-19 ini. Sri Paduka Baginda dalam sebahagian titahnya menegaskan kepada pentadbiran kerajaan sekarang ini untuk bekerja keras bagi memastikan Segala inisiatif yang digerakkan bagi membantu rakyat jelata yang dalam kesusahan pada waktu ini. Datuk Yang Dipertua. Semenjak berlakunya pandemik COVID-19 pelbagai negara telah melakukan langkah-langkah dan inisiatif bagi memastikan kelangsungan ekonomi negara masing-masing dapat diteruskan. Negara kita tidak terkecuali dalam memastikan kebajikan rakyat terjaga melalui siri-siri pakej rangsangan ekonomi yang telah diperkenalkan semenjak tahun lepas. Oleh itu, di antara inisiatif yang telah diberikan ialah moratorium terhadap pinjaman kepada bank oleh rakyat selama enam bulan pada tahun yang lepas. Ini menunjukkan kecanaan kerajaan dalam memahami kesusahan dan kesulitan yang dihadapi oleh rakyat. Datuk yang dipertua, dalam kesempatan ini saya ingin mengambil peluang untuk mencadangkan beberapa inisiatif lagi bagi memastikan kebajikan rakyat dan kestabilan ekonomi terus dipertingkatkan. Inisiatif-inisiatif ini dicadang setelah mengambil kira situasi realiti semasa yang dialami oleh rakyat pada waktu sekarang ini. Sektor ekonomi Kerajaan telah memperkenalkan pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi iaitu pemulih bagi memastikan ekonomi negara kita mempunyai daya tahan ekonomi resilient dengan izin yang dipertua dan pada masa yang sama isu-isu kebajikan rakyat masih terjaga dengan baik. Saya mengucapkan terima kasih kepada keprihatinan kerajaan melalui Kementerian Keuangan Babau ini yang sudi menunaikan permintaan rakyat untuk mengecualikan kadar faedah bagi pinjaman bank yang telah diluluskan, yang telah diberi moratorium. Pun begitu dalam sektor ini, saya mencadangkan beberapa perkara lagi sebagai penambahbaikan terhadap pemulih dan pemerkasa mengambil kira pelbagai faktor semasa antara cadangan yang ingin saya utarakan adalah kepada kementerian kewangan memohon pengurangan kadar faedah atau keuntungan dan pemberian moratorium kepada pinjaman daripada institusi institusi yang bukan bank seperti syarikat syarikat kredit lain. Yang kedua, pengurangan kadar faedah atau keuntungan kad kredit dicadangkan diturunkan kepada 4 hingga 5%. Yang ketiga, pemberian moratorium selama tiga bulan bagi golongan yang tidak layak menerima moratorium. Contohnya, seperti mereka yang tergolong dalam kumpulan T20 serta tidak mampu membayar hutang dalam tempoh 90 hari kerana terganggu punca pendapatan akibat COVID-19. Ini bagi mengelakkan lebih ramai yang terkesan diisytiharkan muflis. Keempat, skim MySalam turut diperluaskan kepada golongan sasar yang memerlukan terutamanya yang berada di luar dari golongan berpendapatan rendah iaitu B40 khususnya golongan yang berpendapatan sederhana M40 seterusnya kepada sektor perkhidmatan kesihatan saya mencadangkan supaya diwujudkan satu skuad perkhidmatan membantu pesakit atau bekas pesakit COVID-19 secara peribadi Contohnya kunjungan kakitangan perubatan kepada pesakit dan pengangkutan membawa pesakit ke klinik atau hospital untuk menerima rawatan dan menjalani kehidupan yang dikhususkan kepada pesakit yang miskin dan juga tidak mempunyai waris dalam memenuhi kehidupan mereka. Skuad perkhidmatan ini boleh digabungjalinkan dengan mana-mana kementerian tapi dipimpin oleh Kementerian Kesihatan termasuklah juga sama ada JLC sumbangan CSR mereka ataupun daripada NGO-NGO supaya ia memberi satu ruang kepada pesakit-pesakit COVID-19 selepas daripada mereka menjalani rawatan terus untuk mereka berada dalam perkhidmatan yang boleh ditawarkan untuk kepentingan mereka. Kepada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Penambahbaikan projek program Prihatin Kasih. Daripada RM100 sebulan kepada RM200 sebulan dan tempoh dilanjutkan sehingga 6 bulan melibatkan 300,000 keluarga miskin. Kementerian Pengajian Tinggi di pohon pengurangan yuran di IPTA sebanyak 50% bagi sesi pengajian tahun 2021 dan tahun 2022 serta bantuan yuran RM1,000 kepada pelajar di IPTS bagi sesi pengajian tahun 2021. 2021 dan tahun 2022. Jabatan Perdana Menteri bahagian hal ehwal agama. Saya pohon supaya memberikan bantuan one off kepada guru-guru Ma'at Tahfiz, Sekolah Agama Rakyat, institusi-institusi pondok dan prasekolah yang terjejas serta bantuan per kapita pelajar. Kementerian Wilayah Persekutuan. Bantuan segera diberi kepada anak-anak gelandangan yang berlega di sekitar bandar Kuala Lumpur dari aspek kebajikan, pendidikan dan kesihatan untuk memastikan mereka mempunyai masa depan seperti kanak-kanak yang lain. Kementerian Dalam Negeri dipohonkan pengecualian atau diskaun bayaran pembaharuan pasport diberikan kepada pemegang pasport yang ingin memperbaharui pasport mengikut tempoh yang dipohon bagi mengurangkan beban pemegang pasport pasport tersebut sejak dari Mac 2020 sempadan negara ditutup sedangkan berlaku halangan perjalanan tetapi tempoh sah laku pasport masih dipegang oleh pemegang pasport. Ini supaya hak pemegang pasport diberikan pertimbangan. Seterusnya, saya ingin untuk mendapat maklum tentang Agensi Pengurusan Bencana Negara, NARMA, tentang tabung COVID-19 yang diselaraskan oleh agensi ini. Saya ingin untuk mendapat maklum berapa banyak syarikat-syarikat dan individu-individu yang telah menghulurkan wang ke dalam tabung ini sejak tahun lepas. Dan seterusnya, berapa ramai dari individu-individu yang tergolong dari kalangan orang-orang kaya negara? Kerana dengan kestabilan politik mereka membina empire kekayaan tetapi berapakah sumbangan untuk kepentingan rakyat ketika rakyat melalui suasana pandemik COVID-19 ini. Dan yang akhir kepada Kementerian Pengangkutan. Saya ingin menarik perhatian di mana projek laluan kereta api Pantai Timur ECRL yang sedang dalam pembinaan. Saya dimaklumkan bahawa sebagai kontraktor projek CCCC, China Communications Construction Company, dalam projek ini pernah memaklumkan yang mana mereka akan menggunakan hanya 30% sahaja kuota pekerja asing dalam menyiapkan projek ini. Manakala 70% lagi kuota akan diberi kepada tenaga kerja tempatan bagi memberi peluang rakyat negara kita mendapatkan pekerjaan dan pengalaman dalam projek yang mega ini. Saya ingin memohon penjelasan daripada Kementerian Pengangkutan, adakah pengisian sebanyak 70% kuota pekerja tempatan ini telah diisi sebagaimana yang dijanjikan oleh kontraktor ini. Maka dengan itu saya pohon mendapat jawapan bagi kepentingan rakyat tempatan dalam negara kita. Saya mohon menyokong. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Wabillahi taufiq wa dayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih Yang Berhormat Dungun.